Anggota Parlimen Lembah Pantai Nurul Izzah Anwar ditahan di bawah Akta Sultan 1948 di Ibu Pejabat Polis Daerah Dang Wangi pukul 3.55 petang. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Kuala Lumpur SAC Zainuddin Ahmad mengesahkan penahanan itu. Sementara itu, Anggota Parlimen Subang Arok Sivarasa yang hadir selaku peguam Nurul Izzah memberitahu Naib Presiden PKR itu dipanggil untuk memberi keterangan di Balai Polis kira-kira pukul 2 petang. Menurut Sivarasa, penahanan susulan kenyataan Nurul Izzah dalam sidang Dewan Rakyat minggu lepas yang turut menyentuh sistem kehakiman negara.